Berat betul kereta robol. Aku langgar, dia relax ke? Aku yang nak jatuh. Alamak, slow motion ni. Ni orang lama ni, orang lama kena rekod oh. Orang lama kena rekod oh. Tapi kereta ni ada gambar terporak yang ngeri sikit. Okey. Oh, dia bawa pun dah jadi sentimental value bila ambil gambar. Tangkap macu. Kereta ni dia bekalkan dengan lampu agak jadi mata gabun sikit lah tengah malam. Wayam. Kereta dia ada hantar cooler kan kawan? Mana hantar cooler tak nampak? Haa tu belakang tu. Haa tu. Ada hantar cooler. Okay, ni Mr. Black. Ya yes, saya Black. Pemilik channel RC Ifah Reza. RC Ifah Black. Reza. Pertama kali. Kita ingat lah dia. Pertama kali beliau menggunakan joystick untuk mengendalikan power steering. So, alhamdulillah beliau telah dapat menguasainya. Agak begitu baik. Tu mahal, tu mahal. Dia buang tu belakang tu. Sebab aku rekod pun. Sebab aku rekod. Nanti aku slow motion kan. Lepas mati dia pun. Overheating bos. Cool. Dia overheating. Okey, ngam. Boleh. Yes. Oh, mantap.
Go.
Thank you.